amunisi baru speaker 25 inch ya. Special perform
mempesona gondang legi Indonesia. Baca tak? Ya lah. Cara ni bapak cakap mana gue? Cara ni tapi tu lo, katuan. Muka. Like lo mas tapi tak ini. Suara ni bapak cakap ya mas? Yo. Iya tak? Baca. Oh, titen aku. Cara ni ah. Telepon. Amor pelwe de yo video aku. Perdana pakai 25 ya, Mas. Perdana. Oke. Okay. 25 ya. 25. Perdana. Mantap lur. 25 in. Ada 6 biji. Maghrib lur, mandek sik.
Terus oi.